yang kita dapati bahawa awalnya kita telah memaklumkan bahawa terdapat juga kes-kes liwat di dalam berlakunya di pusat-pusat rumah amal, yang mana saksi-saksi kita pun telah interview, telah mengambil statement dan kertas siasatan juga. Kertas siasatan juga pada hari ini akan dibawa ke pejabat AG untuk mendapatkan pandangan, cadangan ataupun arahan-arahan lanjut daripada pihak AG. Bukit Aman akan merujuk 3 kertas siasatan berkait Global Equine Services and Business Holding GISBH kepada pihak Jabatan Peguam Negara AGC pada 17 September. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein kata ia membabitkan kes yang disiasat mengikut Seksyen 14(A) Akta Kesalahan Kesan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017 dan Seksyen 354 Kanun Kesiasaan. Beliau berkata kertas siasatan itu berkaitan dakwaan serangan seksual fizikal terhadap kanak-kanak dan juga penggunaan kekerasan jenayah terhadap seseorang dengan niat untuk mencabul kehormatan. Beliau berkata pada sidang media di Pulau Pol, Kuala Lumpur.